Lemak tepu tak boleh nak sorok lagi dah. Okay, tukar ke baju lain pasal baju putih tadi kalau pakai tengah yang rembang lagu ni berkirap lah. Putuskan orang tanya COVID. Make sure nampak kurus kami kurus. 1 kilometer. 1 kilometer ya mengharapkan kurus terus. Yaza. Santa Claus tak gimana? Lenguh ke toke? Lenguh. Dah lah tulisan memang buruk. Bapak canggih gila kau ni. Happynya kau ni. Hai. Kau tahu tak? Kan kerana otopi kenapa dia tak nak terima duit? Tak tahu. Kenapa? Sebab kadang otopi tak nak terima duit sebab dia hanya akan terima duit yang tanda tangan ZT je. Kalau kau tipu aku, aku tipu orang. Cok Ya bawa pergi mana ni Cok Ya? Cok Ya nak bawa pergi klinik dulu. Cek mental kesihatan semua okey. Oh, kita pergi ingest. Ingest apa? Masa apa tu? So basically tadi dah lepas delivery. Lepas tu saja ikut Cok Ya. Dulu itu cerita memang satu itu cerita aku. Memang nak kerja dekat Media Prima. Tapi tak pernah dapat. Sempat juga ni sekarang ni. Lepas tu sekarang ni masuk pasal hang vlogging buat kat dalam ni. Macam tempat ni hang punya tempat kerja. Face here. Ayah sini. Sometimes kan we can only imagine things. But belum tu kita akan dapat benda tu tau. So if you ask me what is my dream, working here is my dream. But I never get a chance. But there must be a reason why. Cik Oya, dia geng soot juga. Dia suka tanya. Cik Oya. Sagi aku risau. Tak jumpa apa. Dia bertag. Tag. Pelawat. Pelawat. Pelawat buat kerja. So that's it for today. Kita dah pergi delivery baju. Kita dah pergi seri pentas. Dan kita balik rumah. Jadi it's a very good day. Sebab hari ni kami bermula dengan pergi jogging. Cuma footage jogging tak ada lah. 1 Oktober 1 kilometer. Besok 2 Oktober 2 kilometer.